channel for kids. Colors. Alwan. Red. Ahmar. Orange. Portugal. Yellow. Asphar. Green. Akhdar. Blue. Azrak. Purple. Anafsaji. Maratan okhra. Red. Ahmar. Orange. Portugal. Yellow. Asphar. Green. Akhdar. Blue. Azrak. Purple. Anafsaji. لما تمرن ما لونه هذا احمر ما لونه هذا برتقال ما لونه هذا اصفر ما لون هذا اخضر ما لونه هذا ازرق ما لونه هذا انفسجي Well done! Bye! See you in the next video! Don't forget to subscribe! Bye!